sekarang kerajaan Malaysia mesti memberi hak sama rata kepada kami kaum minoriti, kaum pelarian Rohingya. Kami sudah menyumbang kepada ekonomi negara. Sekarang ini kami hak untuk menuntut hak kami. Kami juga manusia. Lontak kau. Beri kami silayang pun sudah cukup. Silayang. Silayang tidak. Tidak. Silayang Rohingya punya tempat. Orang Melayu jangan kacau. Oh, dia ugut. Dia warning. Dia pergi amaran. Macam mana orang Melayu tak nak kacau lah kau lah. Eh, beruk. Orang Melayu tolong beli barang kau lagi ada. Kau jangan cakap macam tu. Hey, polis pun tak beri kacau kau. Immigration pun tak beri kacau kau. MPS pun tak beri kacau kau. DPKR pun tak beri kacau kau. Kata orang Melayu pula jangan kacau kau. Tak pernah beri kacau kau lah. Tak pernah. Orang Melayu beli top up kau. Orang Melayu beli handphone dengan kau. Orang Melayu beli sayur-sayur kau. Sayur yang kau jumpa kat longkang tu orang Melayu pergi beli. Betul tak betul? Betul tak betul tuan? Jangan kau tuduh sebarang. Ini yang kemarah. Kecil hati aku. Dia kata orang Melayu kacau. Dia kata aku orang Melayu yang tolong kau lah. Nampak? Nak gambar kau buka alat internet. Radik Kuduk. Pergi atas memorandum Myanmar. Dia bernama bernama dia Kedutaan Myanmar kan? Ya. Keluar semua. Bawa kacau. Bukan satu je keluar semua. Pom-pom. Dia kata nampak. Inilah tuan-tuan. Inilah kita orang Melayu ni, orang Malaysia ni. Tak kira pasal China, India, Melayu, selagi rakyat Malaysia, buat report polis segera untuk kita ambil tindakan kepada bangsa-bangsa yang biadab kurang ajar parti ini, tuan-tuan. Halau dia balik. Betul mana? Ramai mana? Okey. Ruby, ya.